Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syah Budin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat insya Allah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat Baru-baru ini jadi isu berkaitan tentang Sains adalah sihir Dan dia bukan baru berlaku satu dua hari ni Dia telah berlaku dan berlanjutan Sejak berbulan-bulan yang lepas Tetapi saya belum memberikan apa-apa ulasan Berkaitan tentang isu ni Ramai orang tanya Pasal apa saya tak berikan ulasan ulasan saya kata isu ni terlalu terlalu bodoh untuk diberikan ulasan. Pun begitu hari ni saya nak buat satu kompilasi kita dengar sama-sama video-video daripada orang-orang lain, ustaz-ustaz lain, tokoh-tokoh lain berkaitan tentang isu sains adalah sihir. Moga-moga kita dapat ambil manfaat daripada keseluruhan pandangan daripada tokoh-tokoh berkenaan. Nampak tak kita confident dengan satu tambah satu dua. Sepatutnya apa? B iznillah dengan izin Allah. Sains itu sihir. Okay, Ustaz. Waalaikumsalam. Jadi ada hamba Allah kita daripada Ustaz ni dia tanya. Dia bagi statement lah. Ha. Dia kata sain ni sihir. Ha? Dia kata sain ni sihir. Sain itu sihir? Haa dia kata kita. Lepas tu dia kata salah sama satu bukit okay, dua. Kalau so, salah ajar dia kata salah sama satu, satu ni iznillah benar. Jadi apa hukum dia kata kita start Okey, satu dengan satu satu bukan dua. Satu dengan satu campur satu, satu dengan izin Allah jawab gitu. Ah, ya. Okey, kita pun masuklah PSI SPM. Satu campur satu bagi izin lah, pas ke tak? Pas ke daw? Ha, daw? apa ikut dia. Aduh. Okey. Ah. Ha. Jadi dalam sekolah dia ada belajar bahasa Malaysia tu tak? Matematik Sain Jadi masa sain tu Cikgu mari tu cikgu ahli sihir ke cikgu sain <coughs> Ha dah Mereka mari ahli sihir Baru dah boleh belajar Okey Okey bagai okay. Cantik jawapan daripada Ustaz Zahid Idrus berkaitan tentang hal ni. Saya ingat ia jawapan yang ada jenakanya tetapi ia juga memberikan input kepada kita bahawa orang yang seperti ini adalah orang yang tidak patut untuk diikuti dan kalau kita ikut dia, kita seperti ikut orang-orang yang bodoh. Kita dengar pula daripada Dr. Fatul Bari. Kita tak boleh macam bodoh sangat. Kita kena terbuka. Uh, Islam tak pernah menolak sains pandangan-pandangan sains ni, ilmuwan-ilmuwan dan saintis-saintis ni, dia kalau kita tengok kaji balik dalam sejarah, okay, ada teori yang kekal dan ada teori sains yang berubah-ubah. Menunjukkan apa? Menunjukkan ia terdedah kepada istihad-istihad saintis hmm. yang pelbagai. So, jadi ia bukanlah satu hukum yang bersifat kata'i. Kata'i ini maknanya yang satu kemestian dan kepastian untuk mempercayainya. Kita orang Islam. Kita ada benda yang kita belajar daripada sains. okay, yang kita terima. Hmm. Dan ada benda daripada sains, pandangan-pandangan saintis yang kita tolak kerana ia men menyanggahi prinsip-prinsip dan nilai akidah kita. Hmm. Kita ada kepercayaan kita. Contoh benda yang tak sesuai aku bincang. Bumi bulat ke bumi flat flatland. Flatland. Flat flatland? Hmm. Flat, okay, Bersifat seperti dah hamparan ada dalam al-Quran disebut hamparan. So ini walaupun ulama-ulama uh, Islam setiap pun berbeza pendapat, ada kata bulat, ada kata hamparan dan uh, uh, saintis pun ramai menyatakan bumi ni hamparan. So, jadi kita terbuka kepada diskus, diskusi diskusi yang seperti ini. Dan sebab itu saya nak menyatakan di sini Islam mengiktiraf ilmu sains. Kita iktiraf ilmu sains selama mana dia tak bercanggah dengan nilai-nilai akidah Islam. Hmm. Dan selama mana ia dalam ruang lingkup istihad tak ada masalah. Sebab itu wujud ilmu al-Quran ni. Dia Ijaz, ilmu Ijaz, ilmu Ijaz ilmu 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 Quran yang ilmu kepada ilmu ilmu Al-Quran yang um, berkaitan dengan ilmu dan memperkukuhkan lagi teori-teori sains. Contoh penciptaan alam, contoh penciptaan manusia, contoh uh, apa ni dalam anak dalam kandungan, hmm. bagaimana dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menceritakan uh, uh, penciptaan manusia dalam tempoh berapa hari, sampai berapa hari, sampai berapa bulan sampai dilahirkan. So Uh, teori tadi berkaitan dengan penyusuan ibu kenapa al-Quran menganjurkan uh, anak itu disusukan sampai ke umur 2 tahun wal walidat yurdi'na auladahunna haulaikumlain ibu-ibu itu dianjurkan uh, menyusukan anak mereka 2 tahun cukup uh, kenapa kita bahaskan teori sains kebaikan susu ibu dan sebagainya so itu menepati dengan sains which kita boleh pakai so jangan kita terlalu rigid dan minta maaf saya kena guna perkataan yang agak tegas sedikit jangan kita bodoh sangat so, kita tak boleh macam bodoh sangat okey kita kena terbuka Menarik juga apa yang diangkat oleh Dr. Fatul Bari iaitu kita tak boleh terlalu rigid sangat dan kita perlu lebih kepada terbuka kerana Islam tidak pernah menentang untuk sains tetapi dialah yang memandu sains. Seterusnya kita dengar pula apa yang dikatakan oleh Ustaz Nazrul Nasir. Malam-malam ada satu kelompok lagi yang kata sains juga adalah sihir. Oh, oi. ada yang kita ni. Eh. Oh. Sains adalah pintu kepada sihir. Ini bahaya ketika mana tidak mengetahui ta'rif ta 'ilm. Faham Ini bahaya ketika mana orang yang tidak sepatutnya bercakap bercakap dan tidak mengetahui ta'rif ta 'ilm. Padahal ilmu ni dia ada mabadi' ashar. Dipanggil 10 prinsip asas, dipanggil muqaddimatul 'ilm. Datang kelompok-kelompok yang begini, ya. Yang meletakkan satu ilmu ni sama dengan ilmu yang satu lagi. Sihir ni ilmu. sains ilmu kena tahu mawdu'in lepas kata ulama tatamayaz al-ulum bitamayuzati mawdu'atia perbezaan ilmu ni akan dibezakan dengan perbezaan tajuk perbincangan dalam ilmu oh kita tahu beza ilmu dengan ilmu perbincangan dalam nahu tidak sama dengan perbincangan dalam sa'af nahu dalam bentuk untuk membetulkan bacaan pada baris belakang pada huruf belakang daripada satu kalimah contohnya untuk tasheh pada hujung kalimah Manakala Saraf pula untuk biniyatul kalimah, untuk pembinaan kalimah tersebut. Jadi tak sama. Baik tak sama, tapi ada tak keterkaitan nisbah di antara ilmu ini dengan ilmu satu lagi? Ha, ada nisbah dia. Ada penggunaan ilmu ini perlu kepada ilmu sekian. Ada ilmu yang tak tabayun, tidak sama tu ilmu dengan ilmu satu lagi. Tetapi diperlukan ilmu ini untuk kita memahami ilmu satu lagi. Atau yang dipelajari dalam mabadik al-ulum. Jadi kita beza, patut. Tak ada perbezaan ni yang menyebabkan jadi mai satu kelompok Sains adalah sihir. Oh, tiba. Tok keluar tu dan tijah. Kerana sains juga mengeluarkan sesuatu yang aneh-aneh. Kerana hasil daripada penelitian, tiba-tiba, disamakan dia dengan sihir. Ini apa ni? Ha? Dia cakap ni cakap apa ni? Cakap macam ni kalau kata ahli lain dengar. Dia jadi gelap. Tak gelap. Apa ni dia kata ni? Lucu macam ni. Main mana pula ni? Ni sampai mabadik ulum pun tak ni. Tak tahu nak beza. Maudu'at ulum dengan satu ilmu dengan ilmu yang lain. Yang ini kesilapan, kepincangan kepada yang tidak mempelajari daripada asas. Cantik apa yang dijelaskan oleh Ustaz Nazrul Nasir berkaitan tentang masalah orang-orang yang pergi kata sains dan adalah sihir ini adalah mereka tak tahu tentang takrifan kedua-duanya. Takrifan sains itu apa, takrifan sihir itu apa sehingga dia mencampurkan satu perkara yang tak patut untuk dicampurkan pun. Dan itu menunjukkan kedangkalan orang berkenaan di dalam isu-isu akademik. Dan terakhir kita dengar daripada Ustaz Nur Derus. Jangan pergi duk kata sains tu pula kan? Uh, itu lagi. Eh, Terus tu. Terus sangat tu. Sahabat ni saya nak tanya simple je. Siapa nama dia? Izul Haris. Izul Haris. Define dulu sains tu apa? Dok merepek, repek, repek, tak define. Tarifkan dulu sains tu apa? Hang pergi samakan dengan sihir, define je dulu. Apa itu sains? Confirm jam. Habis. Selamat ajar kita, you want to talk about something, you have to be clear what you're talking about. You nak kata satu benda salah, you kena cerita benda tu apa sebenarnya. Baru you boleh letak label hukum kepada benda tu. Betul ataupun salah. Boleh diterima atau perlu ditolak. Ni tak ada definition tu, tiba-tiba sains tu sihir. Sihir tu apa? Define dulu. Sains tu apa? Sihir tu apa? Define dulu. Ta'rif. Ta Arif. Dua perkataan besar ni. Lepas tu kamu nak mengaitkan, sekati lepas tu. Ta'rifkan ta dulu. Dan ta'rif ta kamu berdasarkan ta'rif ta siapa? Jangan duduk ta'rifkan ta seseorang kat rumah, sekati. Lepas tu kait-kait kan. Mana nak letak ulama-ulama kita, saintis-saintis kita? Betul sekali memanglah. Sains sihir kan? Macam zaman-zaman eh zaman betul dengan padah. Di Eropah kata, kan? kata sains itu sihir lah kan. Awak buka buku Azharawi zahrawi dia tulis buku tasrif Medical Encyclopedia yang paling besar dalam sejarah. Dia mencipta hampir 200 alat surgical, 200 yang sebahagiannya masih digunakan sampai hari ini. 200 alat pembedahan. Ada kita cakap terima kasih. Ya, kita cakap terima kasih kepada Imam Nawawi Al-Ghazali. Tapi Al-Zahrawi orang kenal. Abdul Qasim Al-Zahrawi nama dia. Orang putih kenal dia sebagai Abul Dia punya encyclopedia tu 20 jilid ke 200 jilid. Saya tak ingat. Seorang tulis. Lepas tu dia, dia create medical, uh, surgical tools. Antaranya forcep. Forcep ni untuk tarik bayi yang keguguran. Alat tu dia yang reka. Dia yang cipta. Penggunaan cat guard. Dalam kata-kata uh, stitch. Uh, penggunaan uh, tak silap-silap dengan kapsul. Eh. Uh, uh, dia antara yang mencipta kapsul. Sebab dia tahu drugs ni nak masuk kena masuk ke dalam perut tak boleh release dekat lidah dan dia kena release pelan-pelan so dia gunakan catgut. Catgut ni nak terjemah bahasa Melayu saya tak tahu apa. Mana nak tahu orang, -orang ni? Mana tak Al Hasan Abdul yang buat kajian tentang apa perjalanan cahaya. Dia orang tu semua melakukan scientific research. Belajarlah dulu tajribah tu apa, ilmu tajribah tu apa. Hidup merepek dan merosakkan dan memalukan umat Islam dengan kenyataan-kenyataan macam tu. Saya setuju apabila Ustaz Noor sebut bahawa kenyataan-kenyataan seperti itu memalukan dan merendahkan umat Islam. Kerana betul apa yang Izul Hari sebut itu adalah satu benda yang memalukan dan merendahkan akal. Sedangkan dalam dunia umat Islam ni kita telah terkenal dengan keilmuan dan juga ketemadunan. Ramai daripada kalangan tokoh-tokoh daripada perkembangan sains dan teknologi itu berasal daripada orang Islam sendiri. Bahkan hari ini algoritma itu berasal daripada Al-Khawarizmi yang merupakan tokoh umat Islam. Di dalam ilmu sains. Jadi, saudara Izul Haris itu pun dia sebutkan tentang sains adalah sihir. Dia sendiri pun menggunakan TikTok, menggunakan media sosial untuk menyampaikan apa yang dia sebutkan tu. Jadi, jika kita gunakan logical fallacy yang dia gunakan juga, maka kita akan katakan bahawa Izul Haris adalah seorang ahli sihir kerana dia telah menggunakan alat sihir kerana TikTok itu adalah alat sains yang mana ia adalah alat sihir menurut pandangan dia. Adakah kita hari ini tak payah panggil Izul Haris itu sebagai Izul Haris tetapi kita panggil sebagai tukang sihir pastinya tidak kerana kita tidak bodoh itu. Wallahu taala alam sahabat, saya harap video hari ini bermanfaat untuk kita semua, memperbaiki diri kita untuk upgrade ilmu kita dan saya berikan satu combo 9 buah buku yang cukup bagus untuk anda untuk sama-sama kita upgrade diri kita dan juga masyarakat kita, anak-anak kita supaya kita semua tidak terlibat di dalam projek-projek pembodohan dan kita dapat upgrade ilmu kita untuk jadi lebih baik. Dapatkan buku-buku ini untuk manfaat kita dan juga ahli keluarga kita. Allah Taala sebut Quran fusakumu ahlikum nara wa kuduhannas wal hijarah. Jumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.